kita faham kan kenapa Islam satu-satu amal satu-satu diajar dalam Islam salah satu cara beribadah pada Allah menahan makan daripada start daripada uh, subuh sampai pada waktu yang disebut dengan waktu maghrib kenapa Islam diajar supaya kita ni jaga jaga jangan makan masa-masa ni pada waktu-waktu tertentu terutama dalam bulan Ramadan kita ni perut kita ni kalau sentiasa makan dia tak pernah berhenti sepanjang setahun tak pernah keretanya untuk kita nak cuci pada diri kita lama-lama akan jadi rosak juga datang penyakit Islam diajar kalau kamu nak sihat tu badan kamu salah satu cara kamu berpuasa bila kamu berpuasa kamu akan jadi sihat sama ada kamu puasa bulan Ramadan ataupun puasa sunat ini cara diajar demikian السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير أما بعد Para penonton sahabat-sahabat yang dihormati sekalian. Alhamdulillah kita syukur pada Allah kerana sekali lagi pada uh, petang yang baik ini kita masih lagi diberi peluang oleh Allah untuk kita sama-sama uh, menelusuri terhadap ayat yang ke-35 daripada surah Al-Ahzab yang kita belajar yang biasanya pada setiap petang uh, Isnin sebegini saya akan berada di Masjid Ar-Raudah. Uh, di U10 biasanya demikian Tapi oleh kerana tempoh PKP sebegini Kita secara online dan uh, kebetulan sahabat-sahabat yang berada di rumah Boleh follow bersama Dan kalian boleh share bersama daripada kitab uh, Azamatun Suratul Ahzab Daripada tafsir yang pernah kita keluarkan uh, kitab ini Di mana kitab ini tuan-tuan boleh dapatkan daripada publication Uh, bahagian publication penerbitan kitab kitab yang telah disusun oleh sahabat-sahabat ini sendiri dan alhamdulillah kita bicarakan tentang hebatnya surah al-ahzab dan kitab ini merupakan di antara uh, kitab yang kita sebut bahawa um, untuk orang perempuan terutamanya ada tiga surah yang kalian mesti belajar sebelum daripada kita menghadap depan Allah surah tu yang disebut dengan surah yang pertama surah an Nisa dan yang kedua surah An-Nur dan yang tiga surah Al-Ahzab dan pada petang ininya, uh, kita masih lagi membicarakan tentang ayat yang ke-35 di mana Allah cerita sifat-sifat orang mukmin dan kewajipan mereka terhadap mentaati perintah Rasul dalam hidup kita ni supaya kita ni sentiasa dalam keadaan yang jaga, biar kita termasuk dalam uh, 9 golongan yang digambarkan dalam ayat uh, 35 ini لمن الله سبحانه وتعالى يقول إن المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات، والخاشعين والخاشعات، والمتصدقين والمتصدقات، والصائمين والصائمات، والحافظين فروجهم، والحافظات. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما ini yang Allah Subhanahu wa taala ajar pada kitanya supaya kitanya dalam keadaan yang dalam keadaan yang sentiasa dipanggil orang yang terjaga pri, pribadi kita ada lebih kurang 10 golongan yang Allah Subhanahu wa taala sebut innal muslimina wal muslimat sesungguhnya orang Islam di kalangan lelaki dan juga orang Islam di kalangan perempuan wal mu'minina wal mu'minat orang yang mukmin di kalangan lelaki dan mukminat di kalangan perempuan kemudian wal qanitin wal qanitat yang ketiga orang yang qanitin orang yang mentaati perintah Allah di kalangan lelaki dan juga perempuan was sadiqin was sadiqat dan orang yang hidup membenarkan terhadap janji-janji dia kepada Allah di kalangan lelaki dan perempuan. Wasabirina wasabirat dan orang yang lelaki yang sabar dan juga orang lelaki yang orang perempuan yang sabar. Walkhashina walkhashiat dan orang lelaki yang khusyuk dan orang perempuan yang khusyuk. Kemudian walmutasaddiqina walmutasaddiqat dan orang yang lelaki yang bersedekah dan orang perempuan yang bersedekah. Ini di antara ciri-ciri yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut Kemudian wasaimina wasaimat. Wasaimat dan orang-orang lelaki yang berpuasa dan juga orang perempuan yang berpuasa sampai yang ke-8 hari ini insyaAllah. Hari ini kita sambung terhadap ayat ni lah wasaimina wasaimat. Di kalangan orang lelaki yang berpuasa dan juga orang perempuan yang berpuasa. Pada muka surat 90 dalam kitab ininya, tuan-tuan boleh tengok dalam dalam kitab yang telah kita susunkan ini. Di mana dalam kitab hebatnya surah Al-Azab ini, kitab pada muka surat 90nya kita sampai pada wasaimi wassaimat Orang lelaki yang sentiasa jaga ibadah puasa dia dan juga orang perempuan yang sentiasa jaga ibadah puasa dia. Para Ayat hadirin ayat-ayat yang kita kita sebut tadi Allah buka jalan-jalan untuk ke syurga, dipanggil demikian. Orang masuk syurga ni tidak satu jalan saja. Maknanya kita boleh masuk syurga ni banyak jalan. Allah Subhanahu Wa Taala ajar sama ada kamu jadi orang yang muslimin awal muslimat, sama ada kamu jadi mukminin awal mukminat ataupun kamu jadi qanitin awal qanitat ataupun kamu jadi orang yang sadiqin awal sadiqat ataupun kamu jadi orang yang sabirin awal sabirat ataupun kamu jadi orang yang al khashiin awal khashiat ataupun kamu jadi orang yang al mutasaddiqin awal mutasaddiqat Orang yang bersedekah di jalan Allah di kalangan lelaki ataupun orang yang bersedekah di jalan Allah di kalangan orang perempuan. Kemudian hari ininya wasaimina wasaimat. Yang ke-8 orang yang hidup dia dalam keadaan yang dia sentiasa berpuasa lelaki dan juga perempuan yang memilih jalan dia untuk masuk dalam syurga ni tak semestinya orang tersebut dia nya dalam keadaan kena buat semua sekali tidak tapi dia melalui jalan yang disebut dengan jalan puasa ada orang yang yang memilih hidup dia untuk dia memilih menjadi orang yang sentiasa berpuasa di kalangan orang lelaki ataupun di kalangan orang perempuan. Maksudnya kenapa Allah Subhanahu Wa Taala sebut orang berpuasa lelaki dan orang berpuasa perempuan ini? Puasa dapat membersihkan dan menyucikan diri daripada kekotoran dan juga keburukan. Kita faham kan? Kenapa Islam satu-satu amal satu-satu Diajar dalam Islam salah satu cara beribadah pada Allah menahan makan daripada sejak daripada uh, subuh sampai pada waktu yang disebut dengan waktu maghrib. Kenapa Islam diajar supaya kita ni jaga, jaga jangan makan masa-masa ni, pada waktu-waktu tertentu terutama dalam bulan Ramadan. Kita akan tanya, tujuannya ialah dengan tujuan untuk nak membersihkan kekotoran dan juga keburukan yang sering kali terjadi dalam kehidupan kita kita ni, perut kita ni, kalau sentiasa makan, dia tak pernah berhenti. Sepanjang setahun, tak pernah kita untuk kita nak cuci. Pada diri kita, lama-lama akan jadi rosak juga datang penyakit. Penyakit apa dia yang biasa terjadi pada diri kita ni? Penyakit daripada dalam, yang terlibat daripada perut. Penyakit kanser, penyakit yang disebut dengan kolon, penyakit yang disebut dengan macam-macam gaya penyakit. Islam diajar kalau kamu nak sihat tua dan kamu salah satu cara kamu berpuasa bila kamu berpuasa kamu akan jadi sihat sama ada kamu puasa bulan Ramadan ataupun puasa sunat ha, ni cara diajar demikian kamu nak suruh diri kamu ni jadi Allah kurniakan pada diri kamu nikmat-nikmat yang banyak Allah bagi pada diri kamu dan rezeki-rezeki yang melimpah ruah pada diri kamu Lalu bagaimana Islam suruh dalam menikmati nikmat-nikmat ini tak semua kita kena rasa semua nikmat, nikmat makan dan sebagainya tidak. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala suruh ambillah peluang pada masa-masa tertentu kamu jangan makan, tapi kamu jadi ibadah, kamu tak makan. Apa dia? Dengan kamu berpuasa. Bila kamu berpuasa, kamu selamat daripada keburukan yang patut berlaku pada diri kamu. Nah, ini cara Allah jadikan demikian. Sama ada bersifat tabi'i ataupun berdasar pada adat kebiasaan. Tuan-tuan tanya, doktor-doktor kan? Tanya doktor-doktor. Uh, doktor, betul tak kalau sekiranya kita berpuasa, maka akan menyembuhkan penyakit kita? Ah uh, doktor kata jawab, ya. Salah satu cara dalam dalam hidup kita ni, bila kita berpuasa, maka menyebabkan pada diri kita ni akan sembuh daripada penyakit-penyakit yang kita deritai dalam hidup kita. Ah uh, Islam diajar pada diri kita ni, bila kita boleh kita berpuasa, maka dalam keadaan pada diri kita ni, penyakit-penyakit kita ni boleh sembuh dengan salah satu cara dalam Islamnya ialah dengan berpuasa. Ataupun badan kita jadi sihat. Bila kita berpuasa, badan kita ni akan jadi sihat. Tu badan kita ni akan jadi ku semakin kuat pada tu badan kita. Karena kalau kita sentiasa hidup makan, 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 makan menyebabkan lama-lama pada diri kita ni akan menyebabkan pada diri kita kesakitan. Banyak penyakit-penyakit yang akan datang daripada faktor pemakanan yang berlaku dalam kehidupan kita. Um, sama ada bersifat tabi'i ataupun dasar adat kebiasaan. Hanya doktor-doktor kan, kalau dia nak buat operasi pada seorang, dia suruh jangan makan dahulu dia sebut. 12 jam, kadang-kadang dia dia sebut, pada, kalau nak um, buat operasi keesokan hari, doktor kata, bermula pada pukul 12 tengah malam ni, jangan makan. Kenapa? Kalau kamu makan nanti, tersedak dalam operasi tersebut. Jadi payah menyebabkan sukar untuk nak jadi penyembuhan pada tubuh badan kita. Ada banyak isu-isu yang disebut Islam diajar di sudut adat pun kata bahawa bila kita berpuasa dia akan boleh menyembuhkan penyakit yang kita derita dalam kehidupan kita. Hmm. Mahu pun syar'i i. di sudut syarak pun Islam suruh jaga kita keburukan yang buruk menurut syarak. Sebagaimana yang telah diungkapkan Sa'id bin Jubair dia sebut barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadhan dan berpuasa selama tiga hari pada setiap bulan. Siapa yang berpuasa bulan Ramadhan, kemudian tiga hari setiap bulan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut demikian. Tiga hari ini bila? Tiga belas, empat belas dan lima belas. Siapa yang puasa bulan Ramadhan, kemudian tiap-tiap bulan dia pilih. Start daripada tiga belas, empat belas dan lima belas dia puasa nescaya mereka akan termasuk dalam golongan yang disebut oleh Allah Taala dalam firman-Nya lelaki serta perempuan yang berpuasa. Ha tu yang dimaksudkan as-sa was-saimina was-saimat. Ha yang dimaksudkan oleh Allah as-saimina was-saimat tu siapa? Rasulullah kata dia puasa bulan Ramadan kemudian dia puasa tiga tiga hari dalam setiap bulan. Bulan Rabiul Awal tiga hari. Ni kita dah masuk bulan Rabiul Awal. Kemudian bulan Safa dahulu tiga hari bulan Muharram dahulu tiga hari tiga hari tiga hari tiga hari kita puasa puasa setiap bulan maka dalam keadaan demikian termasuklah kita di kalangan orang yang as-saimina was-saimat yang dimaksudkan oleh Allah dalam ayat yang ke-35 dalam surah al-ahzab ini puasa adalah salah satu cara yang sangat relevan untuk manusia mengekang syahwat dan hawa nafsu seorang bila kita berpuasa itu satu cara untuk kita nak tahan nafsu syahwat kita. Bila kita puasa kan kita lapar. Jadi nafsu syahwat kita ni tak tak jadi dalam keadaan melilau dan dalam keadaan membuas. Tidak. Tapi bila kita berpuasa, Islam diajar, bila kamu puasa, kamu akan tertahan nafsu syahwat kamu. Daripada nafsu syahwat makan, daripada nafsu syahwat di antara belainan jantina, Kemudian nafsu syahwat kamu yang disebut dengan apa dia? Pada diri kamu tamak terhadap itu, tamak terhadap ini. Bila kamu berpuasa, menyebabkan kamunya akan mengekang nafsu syahwat kamu. Sebagaimana yang terdapat dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pesan pada pemuda-pemuda, "Ya ma'syar ma syabab, man istata'a minkumul ba'ah, falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa lil Lil lilfar, farji wa man lam yastati' fa alayhi bis fa innahu lahu wija Rasulullah sebut pada pemuda-pemuda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut wahai pemuda-pemuda man istata'a minkumul ba'ah siapa-siapa di kalangan kamu yang ada kemampuan ba'ah ba'ah ni maknanya kemampuan pada diri dia kalau kamu ada kemampuan pada diri kamu falyatazawwaj maka berkahwinlah yang terbaik pada diri kamu daripada kamu duduk melila, anak muda yang kamu dah ada dah harta, kamu dah ada dah rezeki pada diri kamu, gaji dah ada dah, tiba-tiba kamunya dalam keadaan kamu budak muda ni, kamu biarkan begitu bahaya pada diri kamu. Kenapa nafsu kamu akan jadi buas? Lalu apa dia yang kamu kamu diajar? Fal yatazawwaj, maka hendaklah kamu berkahwin dah. Kahwinlah wahai anak muda. Saya sentiasa sebut demikian. Bila kalian dah melalui saat, saat usia 18 tahun, sampailah lebih kurang berapa tahun. anak muda ni bermula daripada 18 tahun sampai pada usia 25 tahun. Kalian kahwin. Kalian dah ada dah kemampuan kan? Allah bagi pada kalian. Ada gaji dah. Kalian dah ada dah yang disebut dengan pendapatan dah dalam hidup kita. Kita kata baru pendapatan untuk seorang baru ustaz. Kita sebut demikian. Tak. Bila kamu rumah tangga dengan seorang lagi tu, isteri kamu tu, pendapatan dia digabung dengan kamu jadi dua. Allah jadikan. Kita kata kalau dapat anak, rezeki anak lain pula. Jadi tiga. Ha, itu jadi Kemudian kena anak lapan orang. Jadi berapa? Kita dengan suami isteri jadi sepuluh rezeki. Ya Allah bagi pada kita. Anak lapan, kemudian tambah dengan dua. Maknanya dalam hidup kita ni, Allah dah tulis dah rezeki untuk setiap orang yang lahir ni ada rezeki masing-masing. Oleh kerana rezeki masing-masing ni lah, yang menjawabkan Rasulullah kata, bila kamu dah ada kemampuan wahai anak muda falyatazawwaj maka kamu kahwinlah Karena apa dia dengan kahwin fa innahu aghaddu basar bila kamu berkahwin dia akan menundukkan pandangan kamu bila kamu rumah tangga wahai anak muda yang menyebabkan pada diri kamu akan tertunduk pandangan kamu kamu tak melilaulah pandangan kamu maknanya kamu jaga pada diri kamu mata kamu terjaga kerana kamu dah ada dah pasangan hidup kan kamu nak tengok siapa lagi dalam hidup kamu bila kamu dah berumah tangga bila kamu dah dah berumah tangga kamu akan jadi orang yang tertunduk pandangan bukan sekadar itu wa ahsanul faraj akan terjaga yang disebut dengan kemaluan kamu ha, Di di kamu tu bila kamu dah berumah tangga akan lebih terpelihara kemaluan kamu wa ahsanul faraj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kemaluan kamu tu tidak buat benda yang dilarang oleh Allah maksiat daripada kemaluan dipanggil demikian ramai orang kita ni bila dia tak berumah tangga menyebabkan dia tak terjaga kemaluan dia berlaku zina berlaku yang disebut dengan apa dia benda yang dia tengok benda-benda yang lucah dia tengok mata dia buat benda-benda yang tak baik pada diri dia oleh demikian pada diri seorang anak muda yang ada baah yang ada kemampuan dalam hidup dia berumah tangga ha, Islam diajar demikian Jangan jangan simpan lama. Jangan dia kata, nantilah nanti saya nak beli rumah dahulu. Nantilah nanti saya nak beli kenderaan dahulu. Sampai bila lah kamu? Wahai anak muda, bila kamu tangguh-tangguh-tangguh begitu, menyebabkan masa kamu hidup singkat. Anak-anak anak-anak kamu nak dapat zuriat yang baik ni, jadi lambat dalam hidup kamu. Ramai orang perempuan yang yang dia dalam keadaan yang dia dah bersedia dah berumah tangga. Tiba-tiba kamu pula, wahai orang lelaki, kamu tak nak ambil tanggungjawab ini. Menyebabkan apa dia? Ramai anak-anak perempuan yang tak berumah tangga. Kerana punca kamu, wahai orang lelaki. Lalu Islam ajar, wahai orang lelaki, bila kamu ada dah, uh, wahai budak muda, Ya maksyarul syabab, Rasulullah sebut. Rasulullah tak sebut, Ya maksyarul fatayat. Rasulullah sebut, wahai anak muda lelaki. Rasulullah sebut demikian. Bila kamu dah ada dah kemampuan dalam hidup kamu ni, maka berumah tanggalah di kalangan kamu. Haa. Hmm. Saya bila saya berjumpa dengan anak-anak muda yang belum berumah tangga, saya tanya dia dah berumah tangga belum? Kebanyakan anak, anak muda jawab tak berumah tangga lagi ustaz. Kenapa? Dia jawab tak ada tak ada jodoh dia sebut. Tak ada jodoh sebab tak cari kita sebut demikian. Kalau cari berjumpa pun tapi oleh kerana kita satu, yang kedua dijawab. Kadang-kadang jawab tak tahu nak bagi makan pasir kot ustaz dia kata. Pada anak-anak orang. Kita tanya, "Habis kamu makan apa tiap-tiap hari?" "Takkan makan pasir dah hari ni." Dalam hidup kita yang kita makan sepinggan tu dia sebenarnya boleh makan untuk dua orang maknanya untuk kita dan untuk isteri kita ah ha, tu cara Allah jadikan rezeki dalam hidup kita hmm wahai anak muda kalian jangan tunggu lambat Bumah tangga cepat-cepat ni ni staf-staf saya ni ramai lagi yang muda-muda ni ah ha, ni maknanya boleh berumah tangga di kalangan kita ni mana-mana ha, yang yang disebut orang perempuan yang susah-susah nak cari staf-staf saya ni ramai Nampak yang yang belum-belum berumah tangga kru-kru media An-Nabawi ni, dua tiga orang juga ni. Yang belum berumah tangga ni, ha, boleh kita datang untuk cari pasangan masing-masing dipanggil macam <grazing> ni. Lepas pada ni ramai yang, yang hubungi admin dipanggil. Hmm. Wa ahsanu lil faraj. Bila kamu berumah tangga, akan terjaga kemaluan kamu. Wa man lam yastati' Rasulullah sebut. Siapa yang tak ada kemampuan? Betul, kamu tak ada kemampuan nak berumah tangga wahai anak muda. Ya betul. Kami tak ada. Oleh yang demikian, kamu kena berpuasalah wahai anak muda. Ha, bila kamu kamu tak ada kemampuan dalam hidup kamu untuk kamu nak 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 berumah tangga dalam hidup kamu, pilihan yang ada pada kamu berpuasa. Ha ni kerajaan kena buat demikian. Kerajaan ke, ayah-ayah ke, ibu-ibu ke, ataupun tok imam-tok imam ke, dia kena sebut pada masyarakat dia. Siapa yang tak boleh berumah tangga, digalakkan pada dia berpuasa. Ha, siapa yang tak ada rumah, dia tak boleh berumah tangga. Ha, puasa lah lebih baik. Kerana apa dia dengan puasa? Pa'innahu lahu wijak. Rasulullah sebut. Kerana sesungguhnya, bila kamu berpuasa, menyebabkan di waktu ini, kamu akan menjadi pendinding diri kamu. Kalau kamu menjadi dipanggil perisai yang hebat pada diri kamu. Bila kamu berpuasa, dia akan menjadi pelindung pada diri kamu daripada kamu nak berbuat maksiat. Orang berpuasa ni, dia jadi hambar dan tawar untuk nak buat maksiat. Kenapa dia jadi tawar dan hambar nak buat maksiat? Dia fikir, kalau aku buat maksiat, habislah pahala-pahala aku puasa ni. Letih dan lapar dalam hidup dia dapat. Oleh demikian, dia nak mengumpat pun tak nak. Orang puasa, dia nak pergi tempat-tempat maksiat pun tak nak. Dia jadi tawar. Kenapa dia? Bila dia berpuasa, Allah jadikan pada dia satu pelindung untuk diri dia. Pelindung dia apa dia? Daripada berbuat maksiat pada Allah. Ha, pagi tadi kita berbicara di antara perkara yang boleh menyelamatkan kita daripada buat maksiat dengan semayang. Yang kedua, dalam hidup kita, pelindung ada kita daripada buat maksiat apa dia? Dengan berpuasa. Bila kita berpuasa sunat, terutamanya anak-anak muda. Bila kita berpuasa sunat, dalam hidup kita ni, maka dia akan menjadi pelindung. Dia panggil antibody pada diri kita. ...daripada antibody pada diri kita daripada berbuat maksiat. Nah, dalam hidup kita. Puasa. Dengan puasa ni kita nak mengumpat orang pun tak nak. Kita tak nak nak buat benda-benda yang boleh menyebabkan kurus pahala puasa kita. Istilah orang Melayu kita disebut kurusnya pahala puasa. Itu ha, cara demikian. Oleh sebab hikmah berpuasa adalah untuk mengekang hawa nafsu dan syahwat... ...maka ini bertepatan dengan firman Allah Ta'ala... ...dan orang laki wasa'imina wasa'imat. Ha, maknanya betul Allah Subhanahu Wa Taala sebut dan lelaki serta perempuan yang memelihara kehormatannya. Ha, Allah sambung lagi. Siapa lagi yang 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 dalam hidup dia yang terbaik ni? Wal hafizina furujahum wal hafizat dan orang-orang lelaki yang menjaga ke kemuliaan yang kesembilan orang lelaki yang menjaga kemuliaan kehormatan diri dia. Dan juga orang perempuan yang menjaga maruah dalam hidup dia. Ha, di kalangan kita ni. Maknanya bila kamu berpuasa, kemudian kamu kena terjaga aurat kamu. Jaga aurat kamu. Kamu jaga maruah diri. Ha, dipanggil orang yang hidup dalam keadaan yang hafizi jahum <Sessiziyna> wal Orang-orang yang lelaki yang jaga kemaluan dia. Dan orang perempuan yang jaga kemaluan dia. Macam mana orang lelaki jaga kemaluan dia? pada diri dia tersebut nak jaga jangan kamu rosakkan dipanggil eh, kamu nama baik kamu sebagai seorang lelaki yang memang terjaga dipanggil ada lelaki yang orang panggil lelaki yang istilah anak-anak muda dipanggil barai dipanggil ada orang perempuan yang dalam hidup dia barai dipanggil hancur lebu tak ada tak ada nilai kenapa dia menyiagakan dia jual murah-murah je tubuh badan dia ha, ni tak tak ada maruah diri dipanggil demikian ada lelaki yang demikian. Bila dia pakai seluar pendek, lelaki pakai seluar pendek, jalan di khalayak ramai. Kamu ni tak jaga kehormatan diri, panggil. Orang lelaki yang dia buka baju berjalan, kemudian nampak pusat terkeluar daripada dan dia, ni orang lelaki yang tidak hafizat lifurujih. Tak jaga air air muka dia, tak jaga kehormatan dalam diri dia. Orang perempuan yang berjalan dalam keadaan yang buka aurat bila dia berjalan dalam keadaan dia buka aurat dia kepala dia aurat tangan dia aurat kaki dia jadi aurat dia berjalan dalam keadaan tak jaga ni tak pandai nak jaga kehormatan diri Allah jadikan orang perempuan ni dia ada kehormatan diri orang lelaki ada kehormatan diri pada diri dia tersebut jaga pada diri dia iaitu daripada melakukan dosa dan kemaksiatan dalam hidup kita sebagai seorang mukmin ni jangan buat dosa jangan buat maksiat jangan jadi macam orang yang tak beriman pada Allah orang yang tak beriman pada Allah hidup dia dia buat je dia langgar je dalam hidup dia manakala orang yang beriman pada Allah dia jadi hafizat li furujihim wa hafizina furujihim dan juga hafizat li furujihim dia jaga dua-dua dalam hidup mereka sebut tu yang kesembilan kewajipan orang mukmin ini sendiri dia panggil. Yang hidup dia. Hafizi nafuru jahum. Wal hafizat. Dan juga orang perempuan yang jaga. Marwah diri dia. Hal ini sebagaimana firman Allah Ta'ala yang berbunyi. Walladhinahum lifuru jihim hafizun. Dan orang yang berjaya ni. Di kalangan orang orang lelaki bagaimana? Hum lifuru jihim. Mereka terhadap kemaluan mereka. Hafizun. Mereka jaga. Jangan zina. Orang lelaki jangan terlibat dengan zina. Jangan terlibat dengan perkara-perkara lucah dalam hidup kalian. Jaga pada diri kamu. Jaga furu jihim. Yang jenis hafizun. Kecuali dia tak jaga terhadap siapa? Illa ala azwa jihim. Untuk pasangan hidup dia. Suami isteri dia. Au ma malakat aimanuhum. Ataupun hamba-hamba sahaya mereka. Hamba sahaya bukan orang gaji. Jangan salah anggap. Orang gaji bukan orang yang boleh digauli. Tidak. Tapi orang yang boleh digauli siapa? Hamba sahaya. Yang yang dapat. Di Malaysia kita ni tak adalah. awma malaikat malakat aimanuhum. Pa'innahum gairu malumin. Mereka ini tidak dicela. Ha, kita. Bila kita bersama suami isteri. Dapat pahala. Itu beza dipanggil macam. Tapi kalau kamu dengan orang lain. Dapat dosa. Kenapa dia? Kerana mereka tersebut. Yang disebut dengan orang-orang yang kamu kena jaga a yang disebut dengan kemaluan kamu jaga kehormatan diri dalam hidup kamu famani batara wara adalik faulaikhumul adun siapa yang melampau daripada batas tersebut orang tulah orang yang adun orang yang melampau Allah Subhanahu taala sebut demikian hmm habis yang tersebut kemudian yang akhir sekali yang ke-10 yang ke-10 siapa dia yang yang dimasukkan dalam dalam ayat yang 35 ni والذاكرين الله كثيرا والذاكرات orang-orang lelaki yang sentiasa menyebut nama Allah dengan banyak-banyaknya dan juga orang perempuan yang sentiasa menyebut nama Allah sebanyak mungkin dalam hidup dia orang perempuan yang sentiasa menyebut nama Allah Subhanahu wa taala والذاكرات orang-orang ni 10 golongan sebagaimana yang disebut dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Ibnu Abi Hatim daripada Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man istayqaza min al-lail siapa-siapa yang terbangun pada malam hari dan dia wa ayqaza ra'atuhu kemudian dia mengejutkan isteri dia dia membangunkan isteri dia fa sallaya raka'atain dua-dua tu semayang dua, -dua, dua rakaat jami'an berdua tu sebut semayang sunat dua rakaat kutiba lailati lailata izin lailat idzin min al-dzakirin Allah katsiran wadh ditulis mereka berdua itu di kalangan orang lelaki yang zakirin Allah katsira wadh orang lelaki yang sentiasa mengingati nama Allah sebanyak mungkin dan juga orang perempuan yang mengingati nama Allah sebanyak mungkin maknanya begini kadang-kadang kan kita ni nak berzikir je sebut subhanallah, subhanallah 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 payah dalam hidup kita berjalan sikit alhamdulillah alhamdulillah nak sebut begitu ayah. Lalu Rasulullah kata, kamu nak dapat pahala pagi, petang, siang, malam yang kamu yang kamu zikir ni dalam hidup kamu buat macam mana? Kamu bangun malam-malam, kamu kejut isteri kamu. Kamu kejut isteri kamu. Wahai orang lelaki kamu kejut. Kejut isteri tersebut, lepas tu buat apa dia? Pergi ambil wudhu, dua-dua orang, semayang, dua rekaat je. Dua rekaat je. Pahala kamu, macam kamu berzikir sejak daripada pagi, sampai tengah malam kamu zikir pada Allah SWT. Allahu Akbar. Payah kita nak dapat demikian kan. Suami, um, bila kalian ada peluang untuk kalian nak mengejutkan isteri kalian, kalian kejut. Demikian juga dengan isteri. Isteri, kalian kalian dah dengar tafsir sebegini, hadis sebegini. Kalian kejut suami kalian. Kejut suami kita. Bangun, bang. Bangun suami sunat so, dua rakaat. Sambil duduk je, sambil duduk je. Misal contohnya. Mengantuk sangat, baring terus. Senang ceritanya. Dua-dua baring je. Semayang sunat dua rakaat sambil baring. Hmm. Payah juga tu biasanya tertidur terus. Ha? Kalau sambil baring ni. Cuma nak sebutnya pada diri kita ni, Bila kita ni bangun. Suami isteri dua. Berdua. Berdua Rasulullah SAW sebut. Dia bangun berdua tersebut. Pada malam itu. Ditulis di sisi Allah. Minazakirin Allahakasiran. Wadzakirat. Di kalangan orang yang sentiasa mengerti Allah kasiran laki yang demikian wazakira dan orang perempuan yang sentiasa berzikir di atas nama Allah Subhanahu wa taala. Hmm. Firman Allah taala a'adallahu lahum bagi 10 golongan ini Allah telah sediakan bagi mereka tersebut maghfiratan keampunan yang besar di sisi Allah. Kemudian apa dia lagi? wa ajran azima dan ganjaran yang sebesar-besarnya yang disediakan oleh Allah kepada mereka tersebut. Allah Subhanahu taala sebut ni 10 golongan yang kita sebut bermula daripada innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was-sadiqina was-sadiqat was-sabirina was-sabirat wal khashiina wal khashi'an wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was-sha'imin was-sha'imat وَالْحَافِذِينَ فُرُوجَهُمْ وَالْحَافِظَاتِ وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا Sepuluh golongan ini. Allah Subhanahu wa Taala sebut, Aku sediakan ganjaran untuk dia, apa dia? Allah sediakan ganjaran untuk dia, مَغْفِرَةً Keampunan Allah. Kalau kamu masuk daripada... Salah satu kumpulan tersebut je. Sepanjang kamu hidup ni, kamu masuk dalam kumpulan sepuluh kumpulan ini. Kamu masuk dalam di kalangan salah satu daripada kumpulan ini. Marfiratan. Allah sediakan keampunan Allah. Wa ajran azimah. Dan ganjaran yang besar yang Allah sediakan untuk mereka tersebut. Allahu Akbar. Ha, ini perkara ini merupakan kabar gembira kepada orang yang telah disebut tadi. Allah jadikan demikian. Hal ini bermakna Allah Taala telah mempersiapkan keampunan pada mereka atas segala dosa mereka dan pahala yang besar yang berupa syurga Allah ke atas mereka yang yang 10 golongan yang disebut sebentar tadi. Allahu Akbar, takkanlah kita tak boleh masuk dalam 10 tersebut. Jahat sangatlah kita ni kalau sekiranya kita ni hidup tak masuk dalam 10 golongan tersebut. Biar kita salah seorang di antara orang yang berada dalam 10 golongan yang dimasukkan oleh Allah ini. Lalu Allah tetapkan pada Allah dan juga Rasul diajar dalam hidup kita Dalam hidup kita pada ayat yang ke-36 ni. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنِنْ وَلَا مُؤْمِنَةٍ Dan tidak patutlah kalau sekiranya kamu menjadi orang mukmin Dan juga tidak patut kalau kamu jadi orang perempuan yang mukminah. إِذَا قَدَ اللَّهِ Apabila ditentukan oleh Allah wa Rasuluh dan juga ketentuan yang diutuskan yang telah ditetapkan oleh Rasul dalam dalam satu amran dalam satu urusan dalam hidup kamu ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim tiba-tiba kamu pilih pilihan yang lain daripada yang telah ditetapkan oleh Allah dan juga rasul tak patut kamu eh? bila dah ditetapkan oleh Allah dan juga rasul untuk diri kamu ini ketetapan Allah apa dia tutup aurat misal contohnya tutup aurat ini ketetapan Allah apa dia jaga solat ini ketetapan yang dipilih oleh Allah pada kamu untuk kamu berpuasa. Dah ditetap oleh Allah pada tiba kamu. Tiba-tiba kamu buat pilihan lain. Ain yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kamu buat pilihan lain daripada yang telah ditetapkan oleh Allah. Wa man wa rasulah. Siapa-siapa yang dia melakukan melawan Allah dan juga Rasul, faqad dhalla dhalalan mubinah. Sesungguhnya orang inilah orang yang disesatkan oleh Allah sesesak-sesaknya sepanjang dia hidup di atas dunia ini. Ha, jangan kita duduk dalam, dia panggil karung, karung-karung mereka yang menyesatkan kita. Jangan. Jangan kita senang dicantum oleh mereka. Jangan kita tersesat dalam karung nasionalis. Jangan tersesat dalam karung sekularis. Jangan tersesat dalam hidup ni dalam karung-karung yang maksiat. Jangan. Tetapi pastikan kita ni orang yang hidup dalam keadaan bagaimana? orang yang hidup sentiasa jaga yang telah ditentukan oleh Allah pada diri kita ini sendiri. Huraian terhadap ayat yang ke-36 ni sebab penurunan ayat ini diceritakan melalui sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad telah menceritakan pada kami Affan Hamad iaitu Ibnu Salamah daripada Abu Barzah Al-Aslami yang menceritakan bahawa Julaibib adalah seorang sahabat Nabi yang tidak mempunyai keluarga di kota Madinah. Dia seorang yang miskin dan tidak kacak. Tetapi dia seorang yang baik dan dia sering keluar. Masuk ke rumah orang Madinah untuk jumpa kawan wanita. Melatih mereka dan bermain-main dengan mereka sebut. Lalu aku berkata pada isteri ku. Jangan sekali-kali kamu membenarkan Julaibib masuk ke dalam rumah. Jika kamu berani memasukkan Julaibib, maka aku akan menghukum kamu. Adalah menjadi satu kebiasaan bagi orang ansar. Apabila seorang yang daripada mereka mempunyai seorang janda, mereka tidak segera mengahwinkan sebelum memberitahu kepada Nabi SAW. Kebanyakan jadi demikian. Lalu mereka bertanya kepada Nabi SAW. Apakah Rasulullah mempunyai keperluan terhadapnya ataupun tidak? Maka Rasulullah bersabda kepada seorang lelaki. Di kalangan kaum ansar, Rasulullah sebut, Kahwinkanlah aku dengan anak perempuan kami. Lelaki itu menjawab, Ya, ini merupakan satu kehormatan dan anugerah yang tidak terhingga bagiku wahai Rasulullah. Ha, dia ingat ke Rasulullah nak kahwin dengan anak perempuan dia. Lalu Rasulullah bersabda, sesungguhnya aku melamarnya bukan untuk diriku. Ha, Rasulullah sebut demikian. Aku aku melamar tu bukan untuk diriku tapi laku itu bertanya kalau begitu untuk siapakah wahai Rasulullah? Lalu Rasulullah jawab, aku lamarkan untuk Julaibib disebut demikian. Julai Beb ni sahabat yang terkenal, orang yang tak ada tak ada rupa orang oh panggil. Harta tak ada. Kemudian tak ada apa dalam hidup dia. Tiba-tiba Rasulullah melamarkan perkahwinan dengan seorang perempuan di kalangan orang ansar yang bagi pihak Julaibib. Bukan bagi pihak Rasulullah. Laki itu berkata, wahai Rasulullah, saya akan bincang dahulu dengan ibunya. Ha, bila sebut Julaibib ni, nak kena kahwin dengan anak perempuan dia, dia kata, kalau begitu kena tanya, kena tanya, tanya mak dia dahulu. Lalu lelaki itu mendatangi isterinya, ibu anak perempuannya itu, lalu menceritakan padanya bahawa Rasulullah telah melamar anak mereka tersebut. Lalu isteri menjawab dengan perasaan gembira, "Baiklah, itu merupakan satu penghormatan," katanya isteri. "Rasulullah nak kahwin dengan anak perempuan kita?" Lalu lelaki itu mengatakan, "Tetapi Rasulullah melamar anak kita bukan untuk Rasulullah, tapi dia melamar untuk Julai binti anhu." Isterinya bertanya, bila dengan Julai Bib, isteri tanya, apakah Julai Bib itu anaknya? Anak Rasulullah ke Julai Bib itu? Dan apakah Julai Bib itu anak dia? Tidak. Demi Allah, aku tidak akan mengahwinkan anak kita dengan Julai Bib. <laughs> jawab terus, Julai Bib, tak nak lah. Julai Bib, orang yang tak ada muka, tak ada harta, tak ada tak ada keturunan. Dia sebut demikian. Ketika lelaki itu hendak pergi menemui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk memberitahu Rasulullah, hasil perbincangan dia dengan isteri dia, tiba-tiba anak perempuan dia menjawab, siapakah yang melamarku kepada kalian? Anak perempuan itu tanya balik, ayah, ibu, sebenarnya siapa yang datang masuk minang? Perempuan itu, perempuan itu meneruskan kata-katanya, adakah kalian menolak lamaran Rasulullah SAW? Anak perempuan itu tanya, tolak lamaran Rasulullah Sesungguhnya baginda tidak akan mensia-siakan diriku. Ah ha, katanya perempuan tersebut, demi Allah yang lamaran Rasulullah itu tidak akan mensia-siakan saya. Apa yang Rasulullah putus itu yang terbaik dalam hidup saya. Ah ha, dia sebut demikian. Akhirnya ayahnya pergi menemui Rasulullah dan berkata kepada Rasulullah, "Saya serahkan dia kepada kamu. Kahwinkanlah dia dengan Julaibib." Akhirnya ayah tersebut, "Ya Rasulullah, oleh kerana anak perempuan saya sebut kamu yang terbaik membuat keputusan, saya redha. Saya ikut ya Rasulullah. Kamu kahwinkanlah dengan anak perempuan saya itu Julaibib." Rasulullah pergi ke medan perang. Ketika mana Allah Ta'ala memberikan kemenangan bagi pihak Rasulullah. Maka Rasulullah bersabda pada para sahabat. Adakah kalian merasa kehilangan seseorang? Bila gugur syahid sahabat-sahabat. Rasulullah tanya, ada tak orang yang yang kalian rasa kehilangan dia? Mereka menjawab, kami kehilangan si fulan dan si fulan. Rasulullah kembali bersabda. Periksalah adakah adakah kalian kehilangan seseorang? Rasulullah tanya balik. Eh, hey, berkati betul-betul. Ada tak yang kita akan hilang seorang di kalangan kita. Mereka menjawab, tidak ada lagi ya Rasulullah. Rasulullah sabda, akan tetapi aku mencari Julaibib, Rasulullah sebut. Tapi aku cari seorang, nama dia Julaibib. Rasulullah bersabda, carilah dia di antara orang-orang yang telah gugur. Rasulullah sebut, ni cerita Julaibib ni. Tentang Julaibib yang mentaati perintah Allah dan juga Rasul. Dan isteri Julaibib yang mentaati perintah Allah dan juga Rasul. Demikian lantas mereka mencari Julaibib dan akhirnya mereka menjumpainya. Tetapi malangnya, mereka menemui mayat Julaibib yang berada di samping jenazah. Tujuh orang musuh yang telah dibunuhnya. Ha. Julaibib cari-cari jenazah Julaibib jumpa. Sebelah dengan tujuh orang musuh yang telah dibunuh oleh Julaibib. Kemudian mereka musuh membunuhnya. Mereka berkata, Wahai Rasulullah, inilah dia berada di sebelah jenazah tujuh orang. Yang pasti, dialah yang telah membunuh mereka. Kemudian mereka telah membunuhnya pula ya Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi Julaibib dekat dengan jenazah dia. Lalu Rasulullah Rasulullah bersabda dia telah membunuh tujuh orang dan Allah telah membunuhnya. Orang ini termasuk golonganku dan aku termasuk golongannya. Lalu Rasulullah ulang sebanyak tujuh tih, sebanyak dua ataupun tiga kali. Rasulullah cium dahi Julaibib. Kemudian Rasulullah meletakkan jenazah Julaibib pada kedua-dua lengannya. Rasulullah ambil jenazah Julaibik. Rasulullah letak lengan Rasulullah. Lalu Rasulullah menguburkannya. Tiada tiada tempat berbaring selain daripada kedua-dua lengan Nabi SAW yang merangkulnya. Kemudian diletakkan di dalam kuburnya. Rasulullah macam letak bayi yang diletakkan di dalam kubur. Rasulullah rangkul jenazah Julaibik tadi. Kemudian tiada satu riwayat pun yang menyebut bahawa Rasulullah memandikannya. Tak ada riwayat Kata Rasulullah mandikan jenazah Julaibib. Sabit sallallahu alaihi wasallam, Sabit radhiyallahu anhu mengatakan bahawa sesudah itu tiada seorang janda pun dalam kalangan orang Ansar yang lebih dermawan daripada janda Julaibib radhiyallahu anhu. Allahu akbar. Ha, isteri Julaibib ni menjadi orang yang diberkati sungguh. Hasil daripada mana? Hasil daripada dia mentaati Allah dan juga Rasul. Ishaq ibnu Abdullah bin Talha bertanya pada Sabit radhiyallahu anhu adakah kamu mengetahui apa yang telah didoakan oleh Rasulullah buat wanita itu? Sabit menjawab bahawa Rasulullah memanjak doa berikut buatnya. Di antara doa yang Rasulullah baca apa dia? Ya Allah, curahkan padanya kebaikan sederah derasnya Dan janganlah kamu jadikan kehidupannya sengsara. Doa Rasulullah itu dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Pada isteri Julaibib. Bila isteri Julaibib itu menerima pinangan yang datang daripada Allah dan juga Rasul melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu maka tiada seorang janda pun di kalangan ansar yang lebih dermawan daripada wanita itu kesan dia dia menjadi pemurah sungguh hal yang sama telah diketengahkan oleh Imam Ahmad secara panjang lebar dan Imam Muslim serta Imam Nasai telah mengetengahkan sebahagiannya dalam kitab Fadail di dalam kisah terbunuhnya Julaibib Al-Hafiz Abu Abu Umar Ibn Abu Ab, Abdul Dar Abdul Bar telah menyebut di dalam kitab Al-Istiaq ah, bahawa ketika wanita itu berkata di sebalik tempat tidurnya adakah kalian menolak lamaran Rasulullah lamaran Rasulullah SAW ketika mana perempuan yang yang berkahwin nak berkahwin dengan Julai Bek tadi dia sebut dalam bilik dia pada mak ayah dia adakah kalian tolak lamaran Rasulullah SAW lalu turunlah ayat ini Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qaddallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim tidak patut orang mukmin dan juga orang mukminat yang bila ditentukan oleh Allah dan juga rasulnya dalam satu urusan an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim tiba-tiba dia ada pilihan yang lain daripada pilihan yang telah ditentukan oleh Allah untuk diri dia tersebut ha ni hadis dalam sebuah hadis daripada Tawus yang telah menceritakan bahawa dia pernah bertanya pada Ibnu Abbas tentang dua rakaat yang dilakukan selepas solat asar maka Ibnu Abbas melagang melakukannya ada yang tanya macam mana semayang sunat lepas pada semayang asar Dilagang dan Ibnu Abbas membacakan firman Allah dan tidak patutlah bagi lelaki yang mukmin dan tidak pula bagi orang perempuan yang mukminat apabila Allah dah menentukan ketetapan untuk dia tiba-tiba dia ada pilihan yang lain tentang urusan mereka. Itu ada tafsiran demikian. Ayat ini mengandungi makna yang umum. Merangkumi semua urusan. Ayat yang ke-36 ini. Merangkumi semua urusan. Yang paling utama menyatakan bahawa. Bila Allah dan Rasul memutuskan satu perkara. Maka seorang pun tidak boleh menentangnya. Jangan lawan pinta Allah. Jangan lawan pinta Rasulullah. Bahkan tidak boleh ada pilihan lain. Atau pendapat lain. Atau ucapan lain selain daripada apa yang telah ditetapkan dalam ayat lain Allah Taala berfirman Allah Subhanahu Taala sebut fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhaqqimu ka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qaddaita wa yusallimu tasima maka demi tuhan mereka pada hakikatnya tidak beriman sehingga mereka menjadikan kamu hakim terhadap perkara yang telah menjadi perselisihan di kalangan mereka Orang mukmin ni satu sifat dia dia kena sentiasa jaga ialah dia hanya menjadi men, dia mesti jaga Allah dan juga Rasul dalam kehidupan dia. Yang keutamaan. Kalau berkelahi dalam urusan apa-apa pun cari Allah dan juga cari Rasul. Kemudian mereka tidak berasa ke, di dalam hati mereka suatu yang berat terhadap tustan yang telah diberikan padanya dan mereka menimu dengan sepenuh hatinya. Oleh sebab itulah maka diperingatkan dengan keras lagi bagi orang yang menentang hal itu dengan firman Allah Taala wa man ya'sil wa rasulah, siapa-siapa yang melawan Allah dan juga rasul fakat dallal dalala mubin maka dia sesesat sesat yang paling nyata dalam hidup dia sebagaimana yang disebut oleh Allah dalam firman falyahziril ladina yuqalifuna an amrih an tusibahum fitnatun au yusibahum adzabun alim maka hendaklah orang yang menyalahi perintahnya takut akan ditimpa cobaan ataupun ditimpa azab yang amat pedih yang Allah jadikan dalam kehidupan mereka tersebut. Ha, ini ni sifat orang mukmin, menerima ketetapan Allah dalam hidup dia dan mentaati segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan juga rasul dalam kehidupan kita supaya kita menjadi benar-benar orang yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita berhenti pada ayat yang ke-37. Kita akan berbicara tentang hukum anak angkat dengan anak kandung. مع شان فلان لمن إن شاء الله من غزير يا أكسنبات الله كان تنبح لي كتاب أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسل الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين